Okey. Hai kawan-kawan. Hai, nama saya Darren. Okey. Hari ini saya akan ajar awak basic plumbing. Saya nak fokus kat ajar kawan-kawan semua yang tengah tengok video saya ni, saya nak ajar apa basic barang yang perlu ada. Ya, memang tengok dekat YouTube ke, Google ke, apa ke, banyak jenis ada. So, untuk kita di sini di Malaysia, kita nak tengok jenis apa yang basic yang perlu anda ada. Boleh beli kat mana-mana, biasa je lah. Okay? Boleh beli kat mana-mana. So, you all kena ada basic ni, nak buat kerja-kerja basic. Okay? Saya akan ajar. Okay? Saya nak cerita pasal latar belakang saya. Nama saya Darren. Okay? Saya Darren Plumber and Electrician. Okay? Saya banyak pergi buat rumah customer. Selalu saya dapat request cakap nak tukar pipe, basic punya kerja. Saya kena pergi jauh-jauh. Saya base dekat Klang Valley, tapi biasa diorang panggil jauh-jauh ke Putrajaya, Cyberjaya ada, Kota Kemuning ada. Ini bahagian-bahagian jauh yang untuk kita orang rasa macam tak worth it untuk kita orang pergi sejam trip dan repair satu segi pipe saja. Okey. Main fokus saya hari ni ialah ajar yang macam saya cakap basic-basic. Okay, first things, let's go first. Kita nak ajar tools yang perlu ada. Okay, saya ada banyak sini, tapi anda tak perlu ada semua. The reason kenapa saya cakap tak perlu ada semua ialah anda nak buat yang basic, so anda kena save duit. The reason kenapa saya nak ajar is mana anda boleh save duit, anda save duit anda. Okay, banyak tools sini. Okay, yang mungkin anda familiar, mungkin yang ini dengan yang inilah. Okay, nama ni spanner, ni plier. Okay, anda tengok 4, 1, 2, 3, 4 ni. Yang ini semua ialah grip plier. Okay, dia macam-macam pattern, macam-macam locking. Beza dia, okay. Itu saja. Okay, yang lain tak ada. Yang ini pula, dia pun grip plier. Tapi anda akan tengok orang-orang syabas macam tu, dia orang biasa pakai ni. Okay, yang lagi satu ini, dia jenis pipe wrench. Okay, pipe wrench yang modern baru ni. So, anda buat macam ni je, dia akan grip, anda kena pusing. Okay, saya personally yang paling common saya pakai adalah 1, 2, 3. Okay, ni 2 kita orang ada je spare, tapi kadang-kadang benda 3 ni you can choose either one, tengok mana preferences. Okay, tapi kita orang pakai biasa common 3 ni. Okay, yang lain anda perlu ada ialah basic-basic, ialah antara ini blade. Okay, nak potong pipe ke, nak kena adjustment ke apa ke, perlu ada ni. Okay, lagi satu ini ialah cutter pipe juga. Okay, tapi ini ialah model baru. Ini yang basic kena ada. Dan tolong jangan lupa dua barang ni. Inilah yang key dia. Okay, kita panggil ni, official name dia ialah PTFE. Okay, atau biasa kita orang tahulah panggil seal tape lah, tape putih lah, tape pipe, macam tu. Okay, ini penting kena ada setiasa. Dan lagi satu, gum. Banyak orang tanya saya kenapa perlu ada gum untuk nak tukar pipe. Kita bukan nak pasang pipe ke apa kan. Okay, saya akan beritahu nanti. Okay, okay. Pipe basic pipe Semua pipe, saya tunjuk anda. Pipe semua. Ni pipe, ni pun pipe. Yang ini kita panggil dia, banyak orang cakap dengan saya pipe tandas lah. Kita pakai untuk bidik tu. Okay, tapi dia pun sama juga, tapi kita panggil dia angle valve. Okay, anda tengok 3 ni, tak kisah macam mana, ada beribu-ribu model. Okay, tapi yang penting ialah dia trade dia semua ialah setengah inci, half inch. Okay, anda, tapi anda kalau minta pipe biasa, dia memang dah datang setengah inci. Okay, the first thing I nak ajar ialah ni. Okay, boleh, ini yang common ini pipe ni yang kita pakai paling common. Banyak anda pakai untuk washing machine atau dekat bathroom, banyak orang pakai ni. Okay, first thing pemasangan. Saya akan tunjuk anda pemasangan dulu, lepas tu pembukaan pula. Okay, seal tape ni, okay, anda kena pusing macam ni. Okay, okay, saya biasa dalam 10-15 pun dah okay, tapi dia terpulang pada anda. Okay,
terpulang pada anda untuk tengok keadaan. Kadang-kadang pipe anda tengok pipe baru, anda buat tebal sikit tak apa. Tapi kalau pipe lama, dia ada karat-karat semua, anda tak boleh letak tebal sangat sebab dia tak boleh masuk, susah. Kalau anda force nanti, nanti dia pecah. Okey. So pemasangan dia senang aje. Okey. Anda okey, mesti pergi clockwise. Okey. Anda kena masuk clockwise eh. Ini ikut putaran jam, okey? Untuk ketatkan. Okey. Kalau anda tengok, okey. Okey. Macam ni. Okey. Anda tengok, ini biar straight, ini dah sampai ke hujung. Okey. Saya beritahu, bukan semua kes macam ni. Kadang-kadang ada rumah yang anda boleh nampak benang dia, dia jadi macam ni. Dia terkeluar sini, dia tak boleh masuk penuh. Ini sebab, ada beberapa sebab. Satu, dia punya thread ni, satu, panjang sangat. Okey, panjang sangat. Satu lagi, karat di bahagian belakang pipe terlampau banyak, jadi anda tak boleh. First rule is, jangan force sangat. Benda ni natural. Okey. Jangan pergi ketat sangat, okey? Okey. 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 Ini anda certain cases anda boleh pakai tangan je nak ketatkan. Okey, tapi certain anda hanya boleh buat macam ni sahaja. Lepas tu dia dah ketat, okey? Inilah time dia nak pakai tool-tool ni semua eh. Kadang-kadang tak perlu pakai tool pun tau. Tool dia dipakai banyak ialah untuk buka sahaja. Okey. Ini anda tengok macam mana kita boleh adjust ni ke desired punya size. Kadang-kadang tangan pipe besar boleh je buka besar, tak ada hal, okey. Kita nak clip ni, tengok dia, pastikan dia keras, okey. Dia keras, okey, anda boleh buat macam ni. Okey. Okey. Okey, anda akan mula rasa dia dah akan ketat sikit. Okey. Tapi kalau boleh, jalan je. Tak ada masalah. Okey. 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 Saya selalu cakap customer pun, yang saya ajar personally, kalau anda rasa dia tak gerak macam ni dah, dah happy, okey. Biarkan je. Jangan nak letak extra ketat. Takut pipe pecah. Okay, especially pipe macam ni, dia boleh patah separuh dah, boleh terkeluar dah kalau kuat sangat. Okay, kalau nak tahu okay tak okay, senang je. Buka je stopcock yang ada dekat atas tandas tu, yang dekat atas-atas, kadang-kadang ada dekat atas, ada dekat bawah sinki ada, yang boleh control position mana yang anda nak tukar pipe lah. Okay, buka balik. Okay, anda pastikan pipe ni on bila nak buka stopcock tu. Sebab apa? Tekanan angin kena keluar. Okey, bila dah buka, anda kena test masa off air. Kenapa? Tekanan itu time tu yang paling kuat. Okey, so anda kena check. Okey, cara check ni senang je. Ambil kain buruk. Okey, letak tu. Lepas tu check ada air tumpah tak tumpah. Okey, yang penting sekarang ialah pembukaan. Okey, anda cuba dengan ini dulu. Okey, cuba buka. Okey, kalau anda rasa kadang-kadang ketat sangat, kadang-kadang ketat sangat tak boleh buka, anda kena pakai yang ini. Yang ini sesuai untuk bahagian-bahagian pipe yang ketat, yang susah nak buka. Okey, anda kena pegang macam ni. Okey, okey, anda kena berpusing macam ni. Untuk buka, anda kena pergi anti-clockwise. Eh. Okey, so kalau bahagian macam ni, sekejap. Okey, anda nak buka macam ni. Okey. Nah, ni sampel. Nah, memang saya dah ketatkan sangat. Okey. Okey. Ini sekarang masalah ni ialah anda tengok adapter ni dia pun bergerak. Kalau kes macam ni, anda kena ada dua. Satu, anda kena pegang yang ni, adapter ni. Satu lagi, anda pusing yang ni. Okey. So, kalau ada dua tu, baguslah. Okey. Anda kena tengok. Dia dah berpusing dah. Okey.
Okey. Nampak? Ni anda kena pegang keras yang biru ni. Ni kena pusing. Okey. Okey. Certain case yang ini bila anda nampak kalau ada adapter dekat sini kadang-kadang akan nampak adapter ada tuan-tuan dan puan-puan kena pegang ni baru boleh buka. Okey. Kalau bila dah buka ni dah senang dah boleh pakai tangan je. Okey. Tak payah nak pakai banyak tenaga. Okey. Ni pun sama konsep. Tak ada masalah, sama konsep juga. Okey. Sekarang datang untuk gam. Okey. Kadang-kadang anda tengok ni nampak macam pendek kan? Anda dah buat untuk certain part dia bukan semua orang akan amalkan yang ni. Okey, tapi kita biasanya kita letak gam. Okey, macam ni. Okey. Supaya apa? Kadang-kadang part ni sebab dah ada lama kan, kita nak bagi dia seal betul sikit. Okey. So pusing. Okey. Saya selalu suggest 1-2 pusingan buat dengan tangan supaya basuh tepat-tepat. Okey. Lepas tu kalau rasa senang boleh pakai tangan je. Okey. Anda pakai tangan dah rasa ketat kan? Susah sikit kan? Yang last 1-2 pusingan tu je. 1-2 pusingan yang last tu je anda buat macam ni. Okey. Pastikan dia ketat juga supaya dia tak gerak kiri kanan macam ni. Okey. Okey. Okey, supaya dia tak gerak kiri kanan. Okey. Itu gam dia. Lepas tu saya biasa buat apa? Pelak ni. Ha. Okey. Ini saya ada case customer yang WhatsApp saya dia sebab jauh saya tak dapat pergi. Dia tanya saya macam mana. Dia selalu dapat leak sikit-sikit je. Dia dah pasang tapi leak kecil-kecil. Kalau seal macam ni dia dia akan helpful untuk anda lah. Okey. So, anda buat macam ni. Okey, ni basic. Okey. Yang saya nak ajar lagi satu ialah angle valve. Kenapa saya betul angle valve ni penting? Ini banyak anda akan tengok dekat toilet bowl, dekat bidet, kebanyakannya lah 90% banyak orang pakai ni ialah dekat bathroom. Okey. Apa masalah ni? Kerana anda tengok kualiti ni okey cantik. Tapi ada yang kadang-kadang yang dia boleh patah baru ni lepas dah lama. Anda mungkin mesti dapat case dah yang tengok tiba-tiba air tak boleh berhenti nak tutup air pun tak boleh dah benar-benar patah. Okey. Time itu anda nak buka anda kena jaga-jaga. Okey. Sekejap kita keluarkan yang ini dulu. Okey. Sebab saya dah pasang ketat, saya kena hold ni balik. Okey. Yang lama boleh buka tanpa apa-apa. Sebab anda kena ada kain buruk, anda yang nak pasang baru tu pastikan letak kain buruk sebelum nak pasang ni lah kalau tak nak scratches ke apa. Okey. Okey. So, macam ni je. Okay. Okay, macam ni je. Okay. Bila dah longgar, rasa dah boleh buka dengan tangan, anda buka je dengan tangan. Tak ada masalah. Okay. Okay. Angle valve ni eh. Sekejap. Selalu praktiskan letak tape putih tu. Okay. Ni saya tak ada fix. Ini ikut naluri. Okey. Kalau takut sangat jangan risau. Letak nipis macam ni. Okey, yang nak boleh nampak thread eh. Boleh nampak thread ni. Kalau rasa senang sangat dia masuk ni, boleh keluarkan balik, letak balik tape balik. Okey, letak balik tebal balik. Letak tebal sikit, tak ada masalah. Jangan risau. Jangan risau benda mak murah ni habis tak. Okey. Selalu beli spare. Saya satu tape ni kalau bukan experience beli dua. Simpan. Okey. Kalau yang experience satu dah cukup dah. Dia tak pakai sebanyak pun. Okey. Tapi nak spare. Okey. Tanpa ni mesti air akan leak. Okey. Okey. Yang paling penting. Paling penting. Ini saya utamakan ialah yang pembukaan yang lama. Okey. Anda ada angle valve. Dia angle valve ni. Nama dia angle sebab pun angle dia tak tentu angle ke mana. Okey. Selalu. Jangan. Kalau boleh jangan pakai ni. Sebab ni betul-betul kuat. Okey. Anda pakai jenis grip plier macam ni yang anda boleh control. Okey. Buka besar sikit pun tak apa. Okey. Okey, pastikan anda grip, jangan grip banyak sangat. Try pusing sikit-sikit. Okey. Lagi satu saya amat minta ialah bahagian ini yang ada tak tahu nampak tak. Yang bahagian ni, okey, anda buka bahagian ni, okey. Okey, buka macam ni.
okey? Atau susah macam ni. Tapi pastikan dia tak kena, bukan ni ya. Jangan pegang ni ya. Ini kalau anda tukar, depak dia patah dekat sini. Yang lama punya, okey? Okey. Ni mesti banyak ada masalah dekat untuk tuan-tuan puan-puan. Okey, anda pegang macam ni. Okey. Kalau susah buat macam ni je. Okey. Bila dah buka dah pergi ke satu dua pusingan, anda dah rasa selamat, okey? Time tu, okey, maintain slow pula. Tak nak tu. Kalau boleh pakai tangan, pakai tangan, okey? Saya please be careful bila buka angle valve ni. Sebab angle valve ni banyak yang kita tahu kes dia patah. Okey? Satu lagi, kalau angle valve yang jenis patah tu, okey, apa kita minta buat? Jangan panik dulu. Kalau cakap anda ada kes patah separuh, patah separuh, jangan panik. Jangan panik. Tengok ini ialah dalam dinding ke atau asing adapter. Okey? Kenapa saya cakap ialah anda boleh, kalau dah patah separuh, jangan susah. Jangan nak pecah tile ke apa ke, tak perlu. Okey? Pegang macam ni. Okey? Saya just pegang belakang sebab ada tu, sana ada tu. Pastikan dia macam adapter. Okey? Kalau dia adapter, anda jangan takut. Anda buka je macam ni. Okey? Sama juga konsep buka pipe. Okey? Anda buka. Okey? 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 Anda akan perasan macam-macam. Okey? Okey, kalau ini dia ada macam-macam jenis, pendek, panjang, okey, emas, bronze, macam tu banyak color, silver, GI, okey, biasanya GI yang disangkut karat, okey. Kalau jadi macam tu jangan risau. Kalau anda dah buka macam ni, anda dapat baru balik, okey, anda masuk balik adapter baru, okey. Pastikan adapter tu pun sama juga konsep dia. Mesti tip putih semua eh. Okey. Nampak macam tu. Nampak macam ni. Okey. Pengikatan dia. Okey. Sama juga pengikatan dia. Kalau tengok mana sesuai. Okey. Okey. Sebenarnya dia tak perlu pakai banyak sangat tenaga. So jangan risau. Okey. Kalau dah ketat, tak pasti. Buka air, tengok dia leak tak. Okey. Pelahan-pelahan. Okey. Jangan buka kuat sangat. Nanti air pecik pula. Okey. Buka slow, pegang macam ni, tengok air tumpah tak tumpah. Okey? Okey, eh? Kalau anda faham, kalau ada apa-apa, okey, saya akan buat apa? Saya akan upload video saya buat dekat rumah customer. Anda tengok, kalau ada apa-apa yang tak faham, anda boleh komen. Okey? Tapi penting, jangan lupa, tolong, please press like and subscribe. Okey? Kalau ada apa-apa video, yang anda nak tahu ke apa ke, boleh komen dekat bawah. Saya akan cuba buat video untuk anda. I will try my best. Saya akan ambil video yang saya tengah buat real life dekat rumah customer dan saya akan tunjuk anda. Okey. Saya akan sekali upload dengan video yang saya dah buat pertukaran pipe dekat rumah customer lah. Okey. Thanks. See you guys. Bye.